أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Al-Adabul Marudiyah Lisaliki Tariqis Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Al-Qudwa Al-Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi s-salihin fid darain Allahumma amin. Pada petang ini kita telah sampai pada muka surat 13 atau halaman 13 dan adab yang ke-8. Qala radhiyallahu ta'ala an adamul julusi ka jalsatil awami amama syekh. Tidak duduk seperti mana cara duduk orang awam di hadapan syekh. Wa min adabil murid, dan di antara adab seorang murid yang jujur, alla yajlisa amama syekh jalsatal awam. Hendaklah dia tidak duduk di hadapan guru atau syekh dengan cara duduk orang awam. Ya, cara duduk orang awam terkadang mengangkat kaki, terkadang mungkin mata jelalatan ke sana kemari lihat, ya, melihat sesuatu yang tidak penting dan lain sebagainya. Bal yajlisu jalsatal muluki ya jalsatal mamluki ma'al muluk. Akan tetapi hendaklah dia duduk dengan cara duduknya seorang hamba ya, di hadapan ya, seorang raja. Kalau kita tengok dalam TV itu, dalam movie itu kan, seorang hamba atau seorang budak kalau dalam bahasa Indonesia, seorang hamba pelayan raja. Kalau sekiranya dia duduk di hadapan raja itu memang tenang ya kan, berlutut, demikian juga penuh hormat. Wadzalika kal jalsatil musalli fi shalah, yaitu dengan cara seperti duduknya seorang yang sedang sholat dalam sholat. Cara duduk
Cara duduk yang diajarkan oleh malaikat Jibril itu duduk di atas dua kaki dan paha duduk di atas iftirash istilahnya, dan meletakkan dua tangan ini rohilatai di atas paha. Begitulah cara yang diajarkan oleh malaikat Jibril kepada para sahabat ketika mana malaikat Jibril datang menjumpai baginda sallallahu alaihi wasallam. Lianna syekha qiblatul muridi kama taqaddam, karena sungguhnya seorang syekh itu merupakan kiblat seorang murid. Kiblatur ruh, kiblat ruh daripada seorang murid kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia kena menghormati dan memuliakan serta menjaga adab di hadapan kiblat ruh dia, yaitu seorang syekh. Wala yanbaghi lahu ay yaltafita yaminan wala shimala. Demikian juga tidak layak baginya untuk melihat ke kanan dan ke kiri. Di hadapan syekh itu tak boleh lihat atas, bawah, kanan, kiri, ya. Tanya kepada kawan sebelah kanan, sebelah kiri, itu kurang adab. Madama amama syekh, madama amama syekhihi fi majlisi dzikri wal muzakarah. Selagi dia masih berada di hadapan syekh, sama ada dalam ketika mana sedang melakukan majlis zikir ataupun muzakarah, diskus. Fa in qama asy-syekh falyaltafit ila ayyi syai'in in kana rasikhal qadam fil hudur. Adapun kalau sekiranya syekh telah berdiri, telah pergi daripada majlis zikir ataupun muzakarah, maka dia diperbolehkan untuk melihat ke sana kemari, tetapi dengan syarat bila mana dia mempunyai hati yang kukuh untuk boleh senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Yaitu syarat dia. Kalau sekiranya syekh telah bangkit berdiri daripada kursi tempat beliau mengajar dan pulang misalkan, dan seorang murid ini masih lagi berada di majlis, maka dia diperbolehkan untuk melihat ke sana kemari, tetapi dengan tetap menjaga hati agar senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Wa illa falyastahdir syekhahu wa mudzakkiratihi baina 'ainaihi fi kulli majlis. Kalau sekiranya dia tidak mempunyai kemampuan untuk senantiasa menghadirkan hati bersama Allah Subhanahu wa taala, maka hendaklah dia menghadirkan seolah-olah dia senantiasa bersama syekh walaupun dia telah berpisah dengan syekh. Ya. Subhanallah. Pada setiap majlis. Misal syekh dah balik dah, ya, pelajar itu masih lagi ke majlis, maka dia boleh membayangkan seolah-olah syekh itu masih hadir ke situ. Tujuannya agar hati dia tidak tasyatut. Tasyatut maknanya tidak berbelah bagi, ya. Fokus dia tak pecah. Hatta yahsula lahul hudur ma'allahi ta'ala, sehinggalah hati dia boleh hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang telah dijelaskan sebelum perjumpaan ini, bahwa satu di antara cara kita berzikir adalah membayangkan atau mengimajinasikan seolah-olahnya kita berada di hadapan syekh ketika berzikir. Wa hina idzin fala yaghibu anhu syai'un li kaunihi yanzuru bil qalbi la bil jawarih. Ketika mana hati dia telah kukuh dalam senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, maka saat itu tidak menjadi ghaiblah pada dirinya sesuatu apapun, disebabkan kerana dia telah melihat sesuatu atau melihat segala sesuatu dengan hati, bukan dengan mata zahirnya. Ya, seseorang yang hati dia telah mampu untuk senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala, walaupun yang dia lihat itu adalah makhluk, tetapi dia mampu merasai atau mengesan tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala pada makhluk itu. Wa min huna kanat an-nazratu jumlatal 'arifina wa kulliyatahum. Nah, daripada sinilah melihat itu merupakan bagian daripada nilai-nilai ma'rifah yang dimiliki oleh para arifin billah. Jadi seluruh pandangan para aulia itu adalah kehadiran hati. Berbeza dengan kita. Kalau para aulia ini dia orang memandang apapun, melihat apapun, hati mereka senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini masih lagi terkesan oleh pandangan zahir kita. Kalau kita memandang sesuatu yang boleh merosakkan ingatan kita kepada Allah, maka kita akan lupa daripada Allah. Adapun para aulia, apapun dia orang tengok langit, yang hadir dalam hati mereka adalah Allah.
tengok lautan, demikian juga yang hadir dalam hati mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Melihat kereta misalkan, kereta mewah. Kalau kita lihat kereta mewah yang nampak itu jenama dia. Lepas itu yang terfikir dalam pikiran kita berapa harga? Ya kan? Siapa yang punya? Macam mana nak mendapatkan kereta itu? Adapun para aulia, apapun yang mereka saksikan, apapun yang mereka lihat, yang senantiasa hadir dalam ingatan mereka, dalam hati mereka adalah Allah Subhanahu wa taala. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa tahsabuhum ayqadha wa hum ruqud. Ya, kamu menyangka mereka terjaga walaupun sebenar mereka tidur. Ya kan, ini bercerita tentang Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi pada masa itu kan nampak macam orang yang terjaga walaupun sebenarnya mereka tidur. Ya, demikian juga para aulia, mata mereka nampak melihat kepada makhluk, melihat kepada dunia, walaupun sebenarnya mata zahir mereka tidak melihat pun kepada dunia itu. Yang memandang adalah mata hati mereka. Jadi mata zahir mereka ini tidak terkesan apapun yang mereka pandang dengan mata zahir, sehingga nampak macam seolah-olah melihat kepada kita. Seorang syekh itu kan seolah-olah melihat kepada kita, walaupun sebenarnya yang dilihat itu bukan diri kita. Ya, memanglah zahir mata melihat kepada kita, tapi hati mereka itu senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang dimaksud daripada ghaib dari segala sesuatu kecuali Allah Subhanahu wa taala. Ay tahsabuhum yanzuruna ila hadzal alam binuril ainaini wa hum ruqudun anhu. Ya, yang bermaksud daripada ayat ini, penafsiran ayat ini adalah kamu menyangka mereka melihat kepada alam semesta ini dengan kedua mata zahir mereka, walaupun sebenarnya mereka tak lihat, mereka sedang tidur. Ay yang zuruna ilaihi binuril ayan. Ya, mereka tidak melihat dan mata zahir mereka, akan tetapi mereka melihat dengan cahaya ma'rifah yang ada dalam jiwa mereka. Ya, nurul ayan istilah dia. Fama faqadul kauna ala tahqiqi illa likaunihim syahaduhu billah. Dan mereka tidaklah terlepas pandang daripada seluruh alam semesta secara hakikat, akan tetapi mereka menyaksikannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Jadi apapun yang mereka saksikan itu senantiasa hati mereka bersama Allah Subhanahu wa taala. Faqud ya akhi siyasata qalbika ilal hudur. Oleh karena itu, carilah cara wahai saudaraku agar hati kamu senantiasa boleh hadir bersama Allah. Apapun caranya cari. Kena cari cara. Sama ada dengan banyak berzikir ataupun banyak beristighfar kepada Allah, berselawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam untuk melatih hati kita agar boleh hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Wa'rif haqiqatal adab, dan ketahui dan sadarilah hakikat adab yang sebenar. Wala tastahzi'u fayustahza'u bik, dan janganlah kamu meremehkan, merendahkan tentang adab ini sehinggalah engkau akan direndahkan. Wala tal'ab fayul'abu bih, dan janganlah kamu bermain-main sehingga kamu juga akan dipermainkan. Wa in jahiltahu fas'al alaihi ahla, dan kalau kamu tidak seberapa paham tentang adab ini, maka bertanyalah kepada orang-orang yang ahli adab. Wa iyyaka wat takabbur, dan hati-hatilah kamu jangan bersifat takabur, bongkak. Sudahlah tak ada adab, bongkak tu pula. Ya, bongkak pula. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa taala berfirman, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kepada ahli zikir bila mana kalian tidak mengetahui. Akni, yang saya maksud dan ahli zikir di sini, kata beliau, ahlal ma'rifah bil adab. Seseorang ahli ma'rifah, ahli ma'rifah dengan adab. Kasyekhi wal ikhwani alladhina lahum sabqiyatun fisq. Sama ada bertanya kepada seorang syekh mursyid ataupun sahabat-sahabat yang telah pernah melalui proses tarbiyah kerohanian dan juga mempunyai kejujuran yang sempurna dalam jiwa, dan juga mempunyai cinta wal mahabbah wat ta'zim, dan juga ta'zim atau menghormati seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala, wa ghairi dzalika faham, dan lain sebagainya. Fahamilah. Adab yang ke-9, adamul masya' ma'al syekhi musawiyan lah. Ya, tidak berjalan bersama syekh dengan dengan sejajar. Maknanya sejajar itu apa? Lurus macam itu. Jangan berjalan dengan syekh itu macam seorang sahabat.
kita kena dahulukan syekh kita walaupun setengah langkah macam itu. Jangan pula bersamaan macam lurus macam ni. Itu su'ul adab. Wa min adabil murid, dan di antara adab murid, alla yamshiya an yamini syekh aw yasarihi musawiyan lah. Janganlah dia berjalan bersama syekh sama ada di kanan atau di kiri syekh dengan sejajar. Sejajar maknanya rata macam ni. Syekh kena hadapan depan sikit. Ya, walaupun sikit. Tak boleh sama macam tu. Tak boleh lurus macam tu ya. Fadlan ayyataqaddam, apatah lagi mendahului syekh. Nah, ini sul adab. Ya, kita mendahului syekh. Itu sul adab. Sepatutnya syekh dululah. Walaupun perbezaan langkah kita dengan syekh itu mungkin dalam selangkah macam itu dah cukup, dah memadai. Tapi kalau kita lebih dahulu dibandingkan syekh kita, lebih di depan dibandingkan syekh, itu dikira sebagai apa dia? Sul adab. Bal yata'akhkhara qalila. Ya. Bahkan hendaklah dia di belakang sikit macam itu. Fa inna syekha imamun, karena sungguhnya syekh itu adalah imam. Wal murida ma'mum, dan murid adalah makmum. Wala yanbaghi lil ma'mumi ay yataqaddama amama syekh amama al imam, dan tidak patut bagi seorang makmum untuk mendahului imam. Ya. Makmum belakang, kenapa pula makmum ni nak mendahului imam? Ya. Makmum kat belakang lah macam tu. Qala Maulana, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la tuqaddimu baina yadayillah wa rasulih. Hai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendahului Allah Subhanahu wa taala, ya. Demikian juga baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam telah meninggal dunia, maknanya penerus dan pengganti daripada baginda sallallahu alaihi wasallam adalah para aulia, para mursyid, ya, para guru. Wa in takallama ma'ahu falyujawibahu bimulatafatin walinin. Dan bila mana seorang murid ini bercakap dengan gurunya, maka hendaklah dia menjawab soalan-soalan daripada guru itu dengan suara yang lembut, suara yang sopan. Jangan jerit-jerit, jangan lebih nyaring suara dia dibandingkan guru. Biqaulihi ta'ala, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ya, janganlah kalian mengangkat atau menyaringkan suara kalian melebihi suara baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana asy-syaikhu raqiban faqaddimhu amamahu fala ba's. Faqaddamahu amamahu fala ba's. Kalau sekiranya seorang syekh ini sedang menunggang sesuatu, mungkin menunggang kuda misal, kalau zaman dahulu kan kuda, atau onta atau keledai misal, maka seorang murid ini boleh mendahului syekh, ya, tak ada masalah, mendahului tak ada masalah, sebab syekh berada di atas tunggangan. Tapi kalau sekiranya antara syekh dengan murid ini sedang berjalan kaki, maka seorang murid ini tidak dibenarkan untuk mendahului langkah syekh, dia kena belakang sikit, ya, belakang sikit. Walaupun syekh perintah dia untuk ke depan, tetap ke depan, tetapi jangan sampai langkah dia sejajar atau rata dengan syekh itu. Kurangkan, walaupun mungkin dalam 5 cm tak ada masalah, janji belakang sikit macam itu, untuk menjaga adab kepada syekh. Kecuali bila mana syekh ini sedang menunggang sesuatu, misal menunggang kuda ataupun guna motor, ya kan, atau guna keledai dan lain sebagainya, maka dia diperbolehkan untuk dia berada di hadapan guru dia, tak ada masalah, sebab guru dia berada di atas kan, tak ada masalah. Ini diantara adab-adab yang memang luar biasa. Kita tak jumpa ada orang yang mengamalkan, adalah tapi tak ramai orang yang mengamalkan adab. Malah selalunya ya, murid pula lebih dahulu dibandingkan syekh. Sama juga kalau sekiranya syekh itu berada di atas kereta kan, kerusi syekh itu sebenar, ya, syekh kena duduk di hadapan, ya kan, ya, di hadapan. Dan sebenar kita tak dibenarkan duduk di atas kerusi syekh itu, tak dibenarkan. Seperti mana para sahabat zaman dahulu, orang tak berani duduk di atas tempat duduk baginda sallallahu alaihi wasallam ketika bagi kuliah ataupun bagi ceramah, bagi pengajian dan lain sebagainya, nak menjaga adab. Sebab setiap tempat yang pernah diduduki oleh para aulia, di situ ada kehormatan, ada adab yang wajib kita jaga. Tapi sekarang ini
Allahu Akbar. Kursi syekh dijadikan tempat selfie. Duduk di atas kursi syekh, ambil gambar. Dia bergurau di atas kursi syekh dan lain sebagainya, itu dah suul adab. Kami di pondok dulu masa mondok di Lombok. Jadi ada satu kursi khas untuk para masyayikh, ya, para tuan guru untuk mengajar. Bila mana pengajian nak mula, bukan selimut, penutup daripada kursi itu dibuka. Ada penutup khas dia, dibuka. Nah, para guru naiklah situ, guru yang nak mengajar itu naiklah di situ. Ya. Guru itu naik. Setelah guru turun, selepas mengajar, kursi itu ditutup balik, dibungkus menggunakan satu serban yang cantik, serban yang besar kan. Ya, burdah macam ni, burdah lah yang luas. Dan memang dijaga lah macam pembungkus Ka'bah itu, dibungkus, dan tak seorang pun yang berani lalu ke hadapan kursi itu. Siapa pun tak boleh, tak berani. Dan kursi itu dirapatkan dengan meja. Misal saya duduk di atas kursi ini, saya dah turun dah, maka meja dan kursi ini dirapatkan. Ya, dia orang tak boleh lalu di antara kursi dan meja itu, kena dirapatkan dan ditutup untuk menjaga kehormatan daripada kursi dan meja itu. Tapi sekarang kita nampak, ya, kursi syekh pula dijadikan sebagai tempat santai, ya, para murid-murid, dan itu adalah suul adab, kurang ajar itu. Ya, menghilangkan keberkatan. Apatah lagi bergurau di di dalam majelis syekh, ya kan, bergurau terbahak-bahak, ya, bercerita tentang sesuatu yang tak patut lah, sebab majelis syekh itu, ya, adalah hadratul ilah, ya, tempat seseorang menghadirkan hati bersama Allah. Kenapa pula dia buat sesuatu yang tak patut di majelis syekh, dan itu adalah satu di antara penyebab kita tak dibagi keberkatan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga kita tak dibagi kepahaman tentang ilmu yang kita sedang pelajari. Sebab apa? Kita tidak menghormati, tidak memuliakan majelis ilmu, apatah lagi majelis ilmu seorang syekh, ya, seorang mursyid. Di situ para malaikat senantiasa duduk kat situ lah, ya, menjaga tempat itu. Tapi kita pula yang tak jaga. Dulu kursi tempat mengajar Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu taala dijaga, ya, dijaga. Selepas beliau turun daripada kursi, terus ditutup kursi itu, dibungkus, lepas itu diletak di tempat yang terhormat, yang agak lebih atas macam. Ya, jadi orang nak lalu di hadapan kursi itu pun memang tak berani lah, sebab haibah, karismatik daripada Sidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Tapi sekarang itu kita tak jumpa dah para murid yang menjaga adab kepada guru dia. Ya, adalah, tapi mungkin tak ramai macam itu. Sehingga kita perlu masa yang cukup panjang untuk belajar, agar kita boleh memahami perkara-perkara yang sepatutnya boleh kita fahami dalam beberapa menit je, beberapa saat je, tapi kita ambil masa. Sebab apa? Kita tak hormat, kita tak memuliakan guru. Allahu Akbar. Idh huwa imamuhu fil haqiqah. Nah, kalau sekiranya syekh ini berada di atas tunggangan, sama ada kuda ataupun mungkin keledai, dia boleh, seorang murid ini boleh di hadapan sikit, lebih di hadapan dibandingkan syekh, sebab syekh berada di atas, tak ada masalah, kata beliau. Idh huwa imamuhu huwa amamahu fil haqiqah, karena sungguhnya syekh itu sedang berada di hadapan dia, walaupun memang nampak berada di belakang kan, tapi sebab di atas tunggangan, maka itulah yang menjadi sebab seorang syekh itu dikira sedang berada di hadapan murid dia. Wa illam yuqaddimhu falyata'akhkhar, dan bila mana dia tidak mendahuluinya, maka dia kena mengakhiri, maknanya dia kena ke belakang sikit untuk menjaga adab kepada syekh. Fa'ala qadri ma yadhharu min at-ta'zimi fil murid yadhharu alaihi min at-tanwir, mengikut kadar penghormatan seorang murid kepada guru, maka mengikut kadar itulah Allah Subhanahu wa taala akan menerangi hati dia dengan cahaya-cahaya makrifat.
Kita semakin hormat kepada syekh, sama ada syekh itu ada di hadapan kita atau mungkin tidak ada di hadapan kita, maka mengikut kadar penghormatan dan memuliakan syekh, Allah Subhanahu wa taala akan memberikan cahaya ma'rifah dalam hati kita. Malah dulu ada seorang murid diceritakan dalam suatu kitab, dia jumpa dengan syekh dia setakat beberapa kali perjumpaannya. Tapi memang dia cukup cinta kepada guru dia dan memang dia jujur. Jarang jumpa dengan syekh, tapi memang hati dia senantiasa bersama syekh, walaupun tak di hadapan syekh. Setelah syekh itu meninggal dunia, ternyata murid-murid yang lebih 10 tahun, 20 tahun berkhidmat dan menuntut ilmu kepada syekh itu tak mampu menggantikan syekh dia. Walaupun ilmu dia banyak, tapi kerohanian itu yang lemah, kerohanian mereka lemah. Jadi dia orang tak mampu nak menampung kerohanian syekh itu. Ternyata yang menjadi pengganti daripada syekh itu adalah murid yang tadi itu, yang setakat 2-3 kali jumpa dengan syekh dia, tapi memang walaupun jauh, memang hati dia senantiasa terpaut bersama syekh, senantiasa hadir bersama syekh, senantiasa cinta kepada syekh. Dan ternyata itulah murid yang menjadi penerus daripada guru itu. Luar biasa. Oleh sebab itu, orang yang cukup rapat dengan syekh secara jasad, tiap-tiap hari bersama syekh, itu bukan bermakna dia lebih rapat kepada syekh dibandingkan mungkin seorang murid yang jarang jumpa dengan syekh. Sebab kedekatan seorang syekh dengan murid itu bukan kedekatan jasad, akan tetapi kedekatan hati, cinta. Walaupun dia jauh daripada guru dia, tapi hati dia senantiasa rindu, senantiasa menghormati, senantiasa ta'zim kepada syekh. Maka hakikatnya dia rapatlah dengan syekh itu. Tapi ada seorang yang senantiasa bersama syekh, tapi hati dia lalai. Nampak syekh itu macam orang biasa dah. Maknanya dia jauh daripada Allah Subhanahu wa taala, jauh daripada hati syekhnya. Dan itu sukar baginya untuk sampai kepada tujuan daripada pentarbiyahan. Wal aks, demikian juga kebalikannya. Bila mana semakin berkurang cinta kita, penghormatan kita kepada syekh, maka cahaya ma'rifah itu akan semakin redup, akan semakin suram, akan semakin hilang. Wallahi wa wallahi law sahibal insanu 'ammiyan wa 'azzamahu Allah wa 'azzamahu lillahi la amaddahu al-haqqu ta'ala mimma laysa huwa fihi. Ya, demi Allah, kata beliau, kalau sekiranya ada seorang manusia yang membersamai seorang yang buta, dia bersahabat dengan orang buta ini, tapi orang ini senantiasa menghormati, memuliakan orang yang buta ini, walaupun dia adalah orang awam, orang biasa, orang awam lah, orang buta huruf, maknanya tak boleh baca, tak boleh tulis, tapi dia menghormati, mengagungkan orang itu kerana Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau, wallahi, wa wallahi law sahibal insanu 'ammiyan wa 'azzamahu lillahi la amaddahu al-haqqu ta'ala bima laysa huwa fi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan madat kepada seorang yang menghormati orang awam, walaupun itu bukan seorang guru. Tapi sebab adab itulah Allah Subhanahu wa taala, sebab dia beradab kepada seorang awam, maka Allah Subhanahu wa taala akan bagi hadiah di dalam jiwa dia. Kebalikannya pula, seseorang senantiasa bersama seorang ulama, seorang wali, tapi dia tidak menghormati, dia tidak memuliakan, tidak mengagungkan wali itu, walaupun 1000 tahun dia bersama, maka dia tidak akan boleh mengambil munafaat daripada seorang wali itu. Jadi di sini masalahnya adalah masalah berkenaan dengan adab. Fa inna haqiqatal asya'i kullaha 'azimatun fadlan 'alil muslimin. Karena sungguhnya segala sesuatu itu adalah terhormat, mulia, apatah lagi orang-orang muslim, orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wajib kita hormati pen, misalnya pen ini. Ini adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala melalui sifat pencipta, yaitu Khaliq. Di sini ada tanda-tanda kuasa Allah, di sini ada tanda-tanda kewujudan Allah. Kalau kita menghormati, memuliakan pen ini, jangan kita letak ke lantai, jangan kita pijak, jangan kita campak, kita hormat, kita cium sebagai makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan berkat setakat menghormati, menjaga adab kepada pen ini, Allah Subhanahu wa taala, kata para ulama, akan membuka hati kita. Tetapi sebaliknya, walaupun kita baca Al-Quran, tapi kita nampak Al-Quran itu macam handphone misal, tak ada penghormatan langsung, tak ada adab langsung, walaupun kita khatam,
berulang-ulang kali dalam sebulan, maka tidak akan bagi manfaat dalam hati kita. Jadi perkara madat itu, berkenaan dan madat itu adalah perkara adab. Kita jaga adab dengan baik, maka Allah akan bagi madat, bagi keberkatan melalui apapun jua. Fastahdir ya akhi muraqabatallahi wa musyahadatahu fi kulli syai'. Oleh sebab itu, hadirkanlah hatimu wahai saudaraku untuk senantiasa bermusyahadah, demikian juga bermuraqabah kepada Allah Subhanahu wa taala pada segala sesuatu. Pegang pen, hadirkan hati. Oh, pen ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menciptakan dengan sifat khaliknya. Sifat khalq kan, ya, pencipta. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala menciptakan pen ini kecuali untuk apa? Untuk kita jadikan sebagai wasilah mengenali Allah. Kita faham macam itu, kita hormati, kita cium, kita letak tempat yang terhormat, yang mulia kan, kita tempat yang bersih. Jangan letak dalam jangan letak di lantai. Barulah Allah Subhanahu wa taala akan bukakan hati kita. Walaupun melalui benda-benda yang nampak oleh mata kita itu macam remeh-temeh, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala tak ada yang remeh-temeh, semuanya mulia sebab semua adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ya, macam itu. Seperti yang saya pernah ceritakan, seorang ulama yang didatangi oleh Al-Imam Asy-Sya'rani, ternyata bila mana beliau masuk ke rumah seorang guru itu, ya, kalau tak silap nama beliau adalah Sayyidi Ali Al-Mursafi, kalau tak silap, wallahu a'lam, dalam kitab disebutkan. Beliau nampak seluruh benda yang ada kat rumah itu menghadap kiblat semua. Selipar menghadap kiblat, sudut menghadap kiblat, demikian juga tempat air itu kan, ya, ceret itu menghadap kiblat. Al-Imam Asy-Sya'rani bertanya, benda apa yang pelik ini tuan guru? Kata tuan guru, kata Syekh itu, macam inilah cara kita menjaga adab. Kita ingin bukan setakat hati kita aja yang senantiasa menghadap kiblat, tapi seluruh apa yang kita miliki itu menghadap kiblat. Nak hormati kiblat lah itu. Ya, itulah kehebatan para ulama dalam menjaga adab. Ya, kalau kita terkadang-kadang pergi umroh itu, tawaf di hadapan Ka'bah itu macam tawaf di hadapan pokok aja, tak ada penghormatan langsung. Malah terkadang-kadang sambil tawaf pun sempat lagi ambil gambar. Itu yang pelik tuh. Itu yang pelik itu. Sambil tawaf sambil ambil gambar, ambil video. Ya Allah, tak ada adab langsung. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala pernah berkata, disebutkan dalam kitab, ketika beliau pergi umroh atau haji dan sedang berada di hadapan Ka'bah Al-Musyarrafah, walaupun beliau mula-mula datang bersama rombongan kan, tapi bila mana ada di hadapan Ka'bah itu, beliau tak mampu dan tak berani mengangkat kepala melihat ke atas. Beliau tunduk je macam seorang hamba di hadapan tuan dia. Sampailah Sayyidina Abdullah bin Abbas ini tak mengenali sahabat-sahabat beliau yang ada di sebelah kanan dan sebelah kiri. Dia tak kenal dah. Walaupun memang sahabat beliau, sebab apa? Fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak sempat nak tengok, tak sempat nak tanya, betul-betul dia khusyuk. Sampailah dia lupa siapa yang ada di samping kanan dan kiri dia. Kalau kita tengok sekarang pergi umroh, Masya Allah, berumroh sambil begaduh, ya kan? Sambil saling tolak macam tu. Lepas tu pula sambil sembang dengan kawan dia, nak makan kat mana, lepas ni nak jumpa kat mana, angkat handphone. Allahu Akbar. Tak malu ke di hadapan para malaikat, di hadapan para aulia, di hadapan para nabi yang ada kat situ? Sebab arwah di situ ada beberapa makom para nabi kan. Ya. Tak malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu kita tengoklah ramai orang yang dah pergi berulang kali umrah ke Baitullah, tapi balik umrah itu terkadang-kadang akhlak dia lagi teruk dibandingkan sebelum umrah. Sebab apa? Tak jaga adab. Saya pernah bagi tahu kepada jamaah-jamaah di QQ Gemilang yang nak berhaji 2 tahun lepas. Saya cakap, kalau nak berhaji ni bukan setakat belajar tentang manasikul haji, tapi yang terpenting daripada itu adalah adab dan juga hukum hakam haji atau manasikul haj dari sudut tasawuf. Kita kena belajar juga, bukan setakat belajar tentang hukum hakam zahir, tapi kita kena faham juga, mengaji khas tentang rahasia dan hikmah
berkenaan dengan ibadah haji itu. Apa yang kena hadir dalam hati kita ketika mana kita tawaf, ketika mana kita sa'i dan lain sebagainya. Kita kena pelajari ya dari sudut kerohanian dia, bukan setakat belajar hukum hakam aja. Kalau kita setakat belajar hukum hakam aja, walaupun kita 1000 kali berhaji biasa tak berkesan dalam diri kita. Tapi bila mana kita berhaji, ya, hukum hakam kita paham, demikian juga tentang haji dari sudut kerohanian kita betul-betul dah sedia ada ilmu itu, maka insya Allah sekali je kita haji insya Allah mesti mabrur, ya kan? Tapi itulah ramai orang yang tiap-tiap tahun, terkadang setahun 2 kali pergi umroh, balik daripada umroh itu biasa, malah terkadang-kadang nampak lagi teruk dibandingkan sebelum berumroh. Sebab apa? Ya, dia datang berumroh itu setakat seolah-olahnya macam orang yang pergi melancong. Ya, dia tak faham kayak orang berumroh itu datang kepada Allah, ya kan, datang jumpa Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang berlaku. Malah terkadang di hadapan Ka'bah pun orang begaduh, berebut nak cium Hajar Aswad. Cium Hajar Aswad itu bukan rukun, itu sunnah aja. Tapi kalau sekiranya kita berdesak-desakan, begaduh, saling tolak, ya setakat nak cium Hajar Aswad, tak payahlah cium Hajar Aswad, sebab perkara yang sunnah takkanlah kita lakukan dengan cara yang haram. Cara yang haram itu saling tolak, saling tarik, ya kan. Terkadang ada juga yang saling memaki. Mana boleh nak melakukan amalan sunnah tetapi dengan cara yang haram, cara yang tak beradab kepada Allah. Maknanya dosa lah itu, dosa. Saya pernah bagi tahu kepada jamaah daripada Indonesia hari itu, para jamaah, tak payahlah dalam bahasa Indonesia, enggak usah cium Hajar Aswad, itu orang berebut, orang saling dorong macam itu. Enggak usah lah, pada lagi orang ini perempuan, terus tawaf, teruskan tawaf, lepas itu sholat, ya buatlah zikir atau apa kan. Apa ya berebut nak cium Hajar Aswad. Sebab berebut cium Hajar Aswad saling tolak, terkadang ada yang menjerit, kejepit macam itu kan. Malah terkadang hari itu saya nampak ada yang kena dipijak oleh jamaah sebab ya berebut nak cium Hajar Aswad. Ya dosa lah itu. Ya, nak mencari pahala sunnah tetapi melakukan dosa besar. Dosa besar itu saling menghina, saling tolak, lelaki dan perempuan bercampur kan. Tak payahlah. Ya, masih banyak lagi ibadah-ibadah yang mudah yang boleh kita lakukan. Ibadah-ibadah yang mudah. Tak payah buat amalan-amalan yang malah menyebabkan kita berdosa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa iya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhidha minkum. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala mengetahui dalam hati kamu ada kebaikan, maka yu'tikum khairan, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan memberikan kebaikan kepada kamu, mimma ukhidha minkum, daripada apa yang telah diambil daripada kalian. Maknanya apa? Ya, untuk mendapat keberkatan, demikian juga madad daripada Allah Subhanahu wa taala melalui apapun boleh. Ya, bukan setakat melalui syekh, melalui pen. Janji kita tengok pen itu dengan dengan mata basirah kita tengok pen itu. Ya, seperti yang saya cakap tadi, pen itu adalah ciptaan Allah, Allah yang menciptakannya. Allah menjadikan pen ini sebagai wasilah bagi kita untuk mengenal Allah Subhanahu wa taala, untuk mencatat ilmu. Demikian juga mengajarkan kepada kita tentang perkara-perkara yang kita tidak faham, ya. Dengan cara macam tu menjaga adab dalam hati kita, kita hormat, kita cium pen ini, letak kat sini, Allah Subhanahu wa taala mesti akan bagi madad ke dalam hati kita. Ya. Tapi kita tak mampu nak buat. Qala Syekhuna Sayyidi Maulaya Al-Arabi Ad-Darqawi radhiyallahu taala an, guru kami telah berkata yang bernama Sayyidi Maulaya Al-Arabi, ini guru kepada Al-Imam Al-Buzaidi radhiyallahu taala an, yang merupakan satu di antara salah silah daripada guru kami radhiyallahu taala anhu anil jami'. Man syahidal kamala fi kulli syai', setiap orang yang menyaksikan kesempurnaan pada segala sesuatu. Kita boleh nampak sesuatu itu semua sempurna, lebih baik dibandingkan diri kita, ya kan? Ya, istamadda min kulli syai', dia boleh mengambil madat melalui apapun juga. Ya. Tengok kereta, kita hormat kereta itu sebagai ciptaan Allah. Kita sedar yang kereta itu adalah ciptaan Allah.
Tidaklah Allah Subhanahu wa taala cipta kereta itu kecuali agar kita guna untuk mendekatkan diri kepada Allah, sehinggalah kita hormat, kita jaga kan, kita bersihkan. Itu pun boleh mendatangkan madad daripada Allah Subhanahu wa taala, boleh mendatangkan keberkatan. Wazada qurban ila Allah bikulli syai', dan dia pun akan semakin mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala melalui apapun jua, melalui segala sesuatu. Ya. Wa man syahidan naqsa fi kulli syai', dan siapa orang yang melihat kekurangan pada segala sesuatu, istamadda minhu kulli syai', ya, istamadda minhu kullu syai', maka ya, akan berkurang kebaikan dia disebabkan karena dia memandang kurang kepada benda lain, sama ada benda itu adalah manusia ataupun makhluk lain, misal macam ini. Dan ini banyak berlakulah ya dalam kehidupan kita. Ada seekor anjing yang lalu ke hadapan kita, lalu terlintas dalam pikiran kita, jijiknya tengok anjing ini, buruk sangat muka dia kan. Dalam tak sadar, sebenar anjing itu sedang mengambil kemuliaan, mengambil kebaikan-kebaikan kita. Dia ambil, kalau kita nak kira pahala, dia ambil pahala kita. Kalau sekiranya pahala kita dah habis dah, tapi hinaan dalam hati kita kepada anjing, kita tak hormat kepada anjing itu masih lagi ada, maka ya, Allahu Akbar, apa yang berlaku? Allah tambahkan penyakit hati dalam hati seorang itu. Oleh sebab itu jangan hina ya siapapun, walaupun ianya adalah makhluk yang ya selalunya dipandang remeh-temeh oleh manusia, macam anjing kan, macam kucing, macam tikus, apa semua jangan kita remehkan, sebab itu adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tak mampu nak menghormati makhluk Allah, maka sekurang-kurangnya jangan kita remehkan, jangan kita hina. Jangan hina, apatah lagi manusia yang beriman, jangan hina walaupun seburuk apapun apa dia rupa dia. Allah tidak melihat kepada rupa, walaupun kita cantik, comel, ganteng, handsome, tapi kalau hati kita busuk, harga kita busuklah, nilai kita busuklah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allah tak tengok zahir kita, Allah tak tengok rupa kita. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa la ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak menilai dan memandang kepada apa dia wajah kamu, memandang kepada rupa kamu, tapi yang dilihat adalah hati. Seburuk apapun wajah seseorang, rupa seseorang, tapi bila mana hatinya senantiasa bersama Allah, itu lebih mulia dibandingkan orang yang nampak cantik, handsome, tapi hati dia busuk, suka menghina orang lain, menganggap orang lain remeh, menganggap remeh orang lain dan lain sebagainya. Wazada bu'dan minallahi bikulli syai', dan siapa orang tadi yang disebutkan tadi memandang kekurangan, memandang sesuatu dengan pandangan kurang, mengaibkan sesuatu, walaupun yang diaibkan itu adalah benda-benda makhluk-makhluk mati, benda-benda mati kan, maka tidaklah menambah kepadanya kecuali semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah intaha, sampai disitulah perkataan daripada guru beliau. Fafham hadhil isyarata yarhamukallah ya. Maka fahamilah isyarat daripada ayat beliau ini, ungkapan beliau ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala semoga Allah Subhanahu wa taala ya merahmatimu. Adab yang ke-10, ada muttaqaddumi bi syaikhihi lis-shalah, ya. Tidak mendahului syekh menjadi imam ketika salat. Ini tak boleh juga. Jadi kita persilahkan syekh kita, sila syekh jadi imam. Jangan pula mentang-mentang suara kita merdu, hafaz Quran pula. Ya, syekh kita pun suara misal biasa-biasa saja, kita pula sorok-sorok diri kita nak jadi imam. Oh, tak boleh, itu suul adab kepada syekh. Ya. Wa min adabil murid, dan diantara adab seorang murid kepada syekhnya, alla yataqaddama bi syaikhihi lis-shalah. Jangan ke depan untuk mendahului syekh menjadi imam salat. Fa in amarahu asy-syaikhu falyataqaddam wa la ya'udu thaniyan illa in amarahu kadzalika wa hakadha. Tetapi bila mana syekh itu yang perintah dia untuk menjadi imam, maka silah ke depan, tak ada masalah. Tetapi sekali itu aja, jangan pula diperintah sekali itu untuk jadi imam, nanti esok pula belum lagi diperintah dia dah sorok diri dia menjadi imam. Tak boleh. Jadi perintah itu setakat berlaku sekali aja. Pada masa itu diperintah, dia diperintahkan untuk menjadi imam, maknanya setakat solat itu aja.
Nanti kalau misal sholat isya pula, maka dia tak boleh ke depan. Tunggu isyarat daripada syekh. Kalau syekh perintah dia untuk menjadi imam, barulah dia menjadi imam. Atau misal syekh tunjuk pelajar atau murid yang lain, maka dia pun tak boleh, walaupun dia hafaz Quran, walaupun dia suara merdu, dia tak boleh sorok diri dia untuk menjadi imam. Ya. Kita kena ikut isyarat syekh. Syekh cakap ini jadi imam, jadi imam. Kalau syekh tak cakap lagi, jangan ke depan untuk menjadi imam. Sebab itu adalah su'ul adab. Wa in amarahu ayyakuna imaman ratiban fala yata'akhkhar. Dan kalau sekiranya seorang syekh ini menugaskan kepada seorang murid dia untuk menjadi imam tetap, dipanggil imam tetap 5 kali sehari itu. Imam rotib. Rotib maknanya di sini adalah imam yang memang diangkat menjadi imam rasmi untuk sholat 5 waktu. Maka hendaklah dia senantiasa menunaikan tugasnya dan jangan sampai terlambat walaupun sekejap. Fa in ta'akhkhara kana dzalika minhu su'u adab. Tapi kalau sekiranya dia terlewat atau terlambat, maka itu dikira sebagai su'ul adab kepada syekh yang telah memerintahkan dia untuk menjadi imam tetap. Kama annahu idza taqaddama min ghairi idznin asa'al adab. Demikian juga seperti mana kalau sekiranya dia ke depan untuk menjadi imam tanpa seizin syekh, maka itu juga dikira sebagai su'ul adab. Wal yastaghfir idza qaddamahu asy-syaikhu lis-shalah. Dan ketika mana syekh memerintahkan dia untuk menjadi imam salat, maka hendaklah dia segera beristighfar kepada Allah. Jangan pula merasa bangga, tengok saya ditunjuk oleh syekh jadi imam salat di hadapan syekh. Oh na'udzubillah, itu akan menghancurkan hati dia, menghancurkan cahaya iman dia. Ya. Syekh perintah dia jadi imam, terus istighfar, astagfirullahaladzim macam itu. Jangan pula merasa bangga. Wal yaqul, dan hendaklah dia berdoa, Allahumma ja'al salati bi auliyaika rahmah. Ya Allah, jadikanlah salatku ini menjadi berada di hadapan para aulia sebagai rahmatmu. Wala taj'alha niqmatan ya arhamar rahimin. Dan janganlah kamu menjadikan sesuatu yang boleh membinasakan atau boleh menghancurkan. Ya arhamar rahimin, wahai Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih, ya, melebihi orang-orang yang pengasih. Ya Rabbal Alamin, wahai pemilik alam semesta. Wa yanbaghi lil muridi alla yara nafsahu ahlan litaqdimi bi ahadin minal muslimin. Dan hendaklah seorang murid ini jangan melihat dirinya sebagai orang yang patut atau orang yang layak untuk menjadi imam dibandingkan orang-orang beriman yang lain, orang-orang muslimin yang lain. Walaupun dia alim, walaupun dia hafaz Quran, tapi jangan dia rasa diri lebih layak dibandingkan orang lain untuk menjadi imam. Sebab itu adalah sifat takabur, sifat sombong, ya. Malah terkadang-kadang sampai kepada ujub. Nauzubillah. Fadlan an awliya illahi ta'ala, apatah lagi ya, dari golongan para aulia. Kita merasa diri lebih hebat, lebih layak menjadi imam dibandingkan orang awam, walaupun kita hafaz Al-Quran, pernah belajar ke luar negara, bacaan pun merdu misalkan, itu adalah sesuatu yang buruk. Apatah lagi kita membanding-bandingkan diri kita dengan para aulia, maka itu akan semakin buruk. Wal muridu shadiqu idza taqaddama bisyaikhi irta'ada jismuhu. Seorang murid yang jujur mencintai guru dia, bila mana dia diperintahkan oleh syekh untuk ke depan menjadi imam, maka seketika itu juga dia akan gemetar, takut. Itu tanda bahwa dia itu adalah murid murid yang jujur. Menjadi imam di hadapan syekh, gemetar, seolah-olah dunia ini nak runtuh. Itu tanda bahwa betul-betul dalam hati dia ada ta'zim, ada rasa hormat kepada syekh. Tapi kalau dia santai, dia jadi imam di hadapan syekh, itu memang ya, dikira sebagai murid awam lah itu. Tapi kalau seorang betul-betul cinta kepada syekh, dia diperintahkan jadi imam di hadapan syekh, itu dia akan menggigil maknanya gemetar, sebab takut, hormat kepada guru dia. Wasala irquhu, demikian juga dia akan berkeringat. Sini orang panggil berpeluh. Kalau dia nampak santai, itu bukan murid yang jujur. Tapi kalau dia boleh gemetar, apatah lagi bacaan dia tuh macam nak terputus suara dia tuh sebab takut, namanya itu murid yang betul-betul ada haibah syekh dalam jiwa dia. Bal yahunu alaihi qat'u ra'sihi duna ay yataqaddama bi syaikhi li kathratil haya'i min Allah taala. Malah kata beliau, seorang murid yang jujur dia akan merasa lebih ringan
leher dia dipotong, ini seakan-akan dia lebih sanggup disembelih dibandingkan dia diperintahkan menjadi imam di hadapan syekh dia. Sebab apa? Rasa malu kepada Allah, seolah-olah. Subhanallah. Tapi terkadang-kadang murid memang saja dia tunggu, bila lah syekh suruh saya menjadi imam nih, saya tak tahu ke, saya hafaz Al-Quran, suara saya merdu, saya ini dah menjadi imam di masjid negara misalkan. Na'udzubillah. Fata'ammal ya akhi, maka perhatikanlah, ya. Wahai saudaraku, wahtafidh juhdaka, dan senantiasa berusahalah kamu, ya, dan peliharalah kesungguhanmu. Wallahu yu'inuna wa iyyak. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menolong saya, menolong kita, dan ya juga kamu. Wallahu a'lam bissawab. Ya, untuk pengajian kita pada petang ini cukup sekian, dan insyaallah kita jumpa pagi esok. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.